Tengah hari bos, Porsche Cayenne S Hybrid 3.0 Auto tahun 2011. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni ada pedal shift, aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.